Đang hả? Kìa. Nah, baja tu. Strike nya, strike. Alias stroke. Lelok kang. Mantap. Lemparan pertama. Langsung. Wush. Mantap. Sabar Boro, Boro sabar. Wih, nah. Wih. Melawan nah. Fiquei no atura. Ui. Orang Yal. Orang Yal. Sabar bro. Sabar bro. Dia mau nang boci. Bu tapi tenang bisa komunya kau sampai tenang tau? Hah? Coba coba, mana tu? Awas, awas. Siapa yang menang? Siapa yang menang? Ini lawan ni. Ini si Pin ni tentang sungi. Ah, ya, abang pergi tenang kah? Alhamdulillah. Menang kau ikan, kau dah pandai dah, ha? Ha? Woo! Alah. Kasih mana aku? Sungguh je nak ni. Woo! Back strike. Orang pendak back strike. Hahaha, ngonge. Apa awak senang kau? Lihat video ni kan? Video lah, ha? Kau nampak nape ni, ha? Kuai, kuai, kuai. Lekan. Sawuran, sawuran. Sawo kan? Sawo kan?